다시 한번 데이트했던 그 기억 떠오르면서 창진 씨에 대한 뭔가 그 그리움이나 마음이 확 열린 것 같아. 맞아요. 그리고 또 석영 씨가 어젯밤에 했었던 얘기도 있고 그거에 대해서 또 주원 씨가 조금 흔들리는 느낌이 있었잖아요. 맞아요. 네, 그것 때문에도 시선이 좀 많이 간 것 같은? 오빠 말을 해. 응. 말을 해. 오빠 말을 해. 응. 말을 해. 오빠 말을 해. 응. 말을 해. 말을 해. 말을. 오빠 말 안 하. 정신이 없네. 말을 안 해. 지금 들어가서 자고 싶은 거 아니죠? 아니 아니 아니. 감사합니다. 나 유정이가 너무 좋아. 짠. 짠. 오빠 근데 왜 이렇게 조용해? 어? 왜 이렇게 조용해? 원래 오빠 시끄러워요? 이렇게까지 원래... 조용하진 않아. 그러니까. 왔다 갔다 해. 저쪽 제 오른쪽 테이블이 그냥 계속 신경 쓰였어요. 다 모든 면에서. 그렇게 기분이 좋지 않았던 것 같아요. 그냥 모든 상황이. 아니 이게 최고야. 맛있어. 오빠 동진 오빠. 하울의 움직이는 소. 아 뭐야? 아 뭐 있었네. 아 잠깐만. 라라라라라라라. 오늘 민영이 형이 읽고 싶다 했는데. 뭐야 무슨 뭐야? 뭐야? 민영이 형이 읽고 싶다 했는데. 아 뭐야 언제 왔어? 민영 하면 읽을래? 이거 뭐? 뭐야 뭐야? 아 민영이. 높아진 거. 읽을게요. 네. 내일은. 원하는 사람과 데이트를 합니다. 단, 서로를 지목한 경우에만 데이트를 할 수 있습니다. X는 선택할 수 없으며 데이트 매칭에 실패한 사람의 데이트는 제한됩니다. 뭐라고? 마지막 뭐라고? 데이트 매칭에 실패한 사람은 데이트 못한다고. 서로 돼야 된다는 거. 빠르다. 아~ 혜원 동지는 아마 할 것 같습니다. 할 것 같아요. 제가 봤을 때 약간 왜 혜원 씨, 동지 씨만 나가고 아니면 유정주원 씨? 근데 이거는 진짜 약간 X랑 시간을 보내고 싶은 사람은 약간 나랑 매칭이 안 될 것 같은 사람을 선택해가지고 일부러 남아있을 수도 있겠다. 일부러. 근데 X가 나가면? 아 그러네. 아 그러네. 근데 이제 X가 누구가 나갈지 말지는 조금 눈치로 알 수 있지도 않을까요? 나 아, 이것도 완전 심리전이 될 것 같은데? 맞아. 지금 원하는 사람을 문자로 보내주세요. 아. 맵다 매운 거 진짜 맵다. 잘 것 같아. 야 갑자기. 근데 쌍방이 안 되면 집에만 있는 거야? 그럼 그러면 되지 또 오늘처럼. 좋아. 되게 더 좋아. 집에만 있고 싶으면 아예. 아예 자기 안 고를 것 같은 사람. 상진 오빠한테 보내. 야야야. 아니 왜? 아니 나랑 데이트 한 번도 안 해봤잖아. 보낼래? 어? 보낼래? 보낼래 뭐해 보낼래? 괜찮다. 협의안이 없어? 걸릴 수 있어. 협의안이 있는 거야. 모르는 일이야. 어. 어렵다 진짜. 어 이거 어쩌면 석영 누나랑 같이 데이트를 나가보고 또 주원이를 제외하고는 휘연이나 광태 중에서 뭔가 데이트를 더 하고 싶었어서 두 명 중에 고민했었던 것 같아요. 광태는 완전 데이트하장 이렇게 보내버렸는데. 광태지. 석영 씨가 여기서 휘연 씨한테 안 보내면 휘연 씨가 마음 접는 게 낫지. 그죠. 그지. 아니 너무해 진짜. 예상을 못하게 해. 보내라고. 보내라고. 아 이거 먹고 있는데 왜 그래요? 미안해. 먹었어?
보냈어? 뭐가 보냈냐고. 뭐 말 좀 하라고. 뭐가 보냈냐고. 저는 고민할 필요가 없었습니다. 그냥 혜원 씨 바로 생각했어요. 만약 이게 쌍방이 된다? 말던데? 어. 아, 그래? 진짜 말고. 진짜 맵다, 근데. 아, 나도. 나는 더 이상 안 매울 줄 알았는데. 와, 근데 바로 딱 이거 쌍방이지? 그럼 말이 안 돼. 라는 말이. 나 일부러 안 될 사람 뽑았어라고 엑스한테 던진다는 게 해준 거지. 지금 저 안에서도 미묘하게 자기 감정을 간접적으로 얘기를 계속 하는. 그러니까 여기 안에서 지금 주원이랑 유정이 서로 이 100%라는 걸 알고 있으니까 그 사람을 그냥 약간 집에 남기 위한 그냥 투표용으로 사용하니까. 주원 씨도 집에 남을 것 같아요. 진짜? 이정 씨 안 고르고? 집에 남으려고 상정을 했다가 같이 갈 것 같아요, 둘이. 아, 웃기겠다, 그럼. 웃기겠네. 맞습니다, 진짜로. 네. 와. 아, 웃기겠다, 그럼. 그럼 약간, 둘 다, 어잉? 아, 우리. 아니야. 왜 짜나자고? 수건 돌리기 하자 했어. 아, 아, 안 돼, 안 돼, 안 돼. 아니야, 여기서 돌릴 건 지금 사람들 마음밖에 없어. 그래, 문자밖에 없어. 어, 사람들 마음밖에 없어, 돌릴 문자 건. 문자 왔다. 왔어? 나 처음으로 창진 오빠랑 마주보지 않고 봤어. 뭐 왔어? 왔어, 왔어. 게임을 찾은 성공인가? 난 웬만하면 빨리 보내. 라이브 잡네 맞네. 아래 나도 나도. 그래. 나도 나도. 나 트럭 masuk dulu kan. Tak. Oh, abis tu kalau kau berdua tak nak masuk, abis tu aku yang masuk. Ya. Kau berdua kena bisa tepi ya, dua list. Ya, aku kena Rena lah. Aku bukti kan kat dia. Kenapa? Game tadi. Dia tu Faiz ke? Haa. Nah, aka otteun bun ikki jinagannde noga jinagannun goya. Ah, mane man tak masuk gitu. Detak marah aku punya agent selection ke. Ai, chama. Nunanun da baga. Tak betul lah. Tak lah. Tak mal memang macam tu. Mal tak rutin mal lagi. Oh, mana masuk lah? Mana masuk? Belum lah, belum. Oh, mal tak marah aku miss. Eh, mal masuk lah. Lah. Diam. Mana masuk? Diam kan. Nanti kena marah. Kena kena. Ambil elok eh. Babi. Aku pun memang ada eh. Hormat sikit. Amir ni kau carry tak? Carry. Carry eh. By the way, Mat, tadi aku dah ajak dia orang buat rutin. So Aku mal aku mengguli carta. Aku yang ajak dia orang. Okey. Oh, dia cakap mengguli carta. Okey. Okey dah. Mengguli carta. Ha. Carta terpelai gonjeng. Aku one tap semua tu mal. Alah sial tip. Ada pakai jet boleh lah. Real game tak boleh ah. Ya, dulu sebab pakai jet tu. Mana kecil. This is it. Tak, sekejap eh. Aku nak beri ucapan. Apa dia? Okay. Happy birthday. Ambil apa-apa, Mei. Ha? Tolong carrykan game ni. Sebab dia dah critical. Dia dah hampir menyentuh bronze. Oh, critical.
Tepat, aku tahu. Amin nak cakap tu sebenarnya tapi dia malu. Dia tengah begging. Dia nak suruh aku begging. So, tolong carry kan? Ada step B. Ada? Nggak. Oh, ada. Ada. Temuk dah bulan pun tak betul. Dulu dalam. Lekap. What the fuck? Dia boleh nak milih pula Amin ni. Okay, sorry man. Nampak macam Amin boleh lah milih. Amin nak milih member. Amin nak milih enemy, kau tahu tak? Alah. Dah ding bot. Doh, patutnya mati. Tapi kau nak milih kan? Taklah. Siapa beli shield siap? Confidence-nya. Tak, korang berhenti lepas headshot eh. Aku berhenti lepas kill kot. Kau berhenti lepas kill? Yelah, tak macam indicator untuk aku kill next person. Mesti dah lepas aku kill. Tapi ada orang dia macam, oh headshot je terus next. Sama, kita sama apa ya? Macam babi. Masuk ke? Mati dah. Spike-ga terjadi. Nice blank. Mid ni macam ada. Aku dah mid. Sini seorang kot. Relax ya. Kiri kanan. Oh shit. Typhoon dalam side. Ni macam ada kiri. Dua orang siap. Dua orang bodoh. 100 geko. Low. Cukup low untuk mati. Dia ada heal, Okay, beramai macam tu. GG lah. Mana boleh? Mana boleh, sorry. Tak, kita menang ni. Amir ternaik Silver 3. Kalau Amir perform gila game ni. Pergi. Backup Amir. Pergi. Ah, backup lah aku. Yeah, tolonglah. Semua nak pergi sana. Weh, tadi aku pergi, aku backup engkau meh. Tak. Tak, Din okey je. Din position tu okey. Mid ada. Tak ada, ya, tak ada. Ya, tak ada. Kuliah. Tengok mid eh. Okay, boleh mid. Tak ada pun. Step B, step. Ada. Bid. Tipulah dia ni. Pancing. Omen TV. The smoke mid. Oh, Omen TV. Careful mid. Careful. Jangan aku. Kau duduk je kat situ. Market buka. Backup Amir. Market duduk. Apa sebab dia tunggu kita ni? Kita rotate. Tunggu kita pick. Meh, ada tu. Tadi meh tengok orang tu. Go. Spike-ga jungang-e terjatuh. Macam babi dah. Combo kat tengah. 65. Ada lagi. Bodoh aku tembak dia pula. Aku kira rush. 30 seconds. Belum lah. Tak lawan tu. Lari. Dia mati tu nanti. Okey, masuk. Nice. Spider. Kiri kanan. Agun ni 1명 남았습니다. Oh, 80 fuck tak kepala pula. Pula. Boleh tak round first tadi? Kalau fight Amir tak naik. Kalau dia round dalam first round nanti sekarang kita akan menang sebab kita bye. Betul dia melarat sampai third round. Sebab dah melarat sampai 13 round. Aku kalau second round kalah aku terus aku terus macam GG. Aku dah give up dah. Okay, dah salah kami. Netel. Saya boleh subscribe ni. Oh, 55. Tolong smoke kan boleh? Kau saya pergi kan? Lepak. Ya Allah.
Wih, kabutlah. Spike가 B 지점에 떨어졌습니다. Hati-hati. Ah, hati-hati. Ah, tak kena bodoh. Blank lah. Babe. Din. Sah, kau tengok tengok. Belum pick tu blank dulu, ramai-ramai. Dia tak biasa lah. Aku siap tak pernah guna yang tengok. Nanti dia marah. Dia selalu marah aku. Aku tak biasa. Aku nak ingin dia kemarah, aku ni ingatkan dia je. Weh, malah senyap sebenarnya. Ada orang skip rutin. Aku ke shit. Hey, elbow wide open tau. Ada blind ke? Ya Allah. Power hangat ni. Ini tak boleh ni. Yakjamal kongnyakya. Butikan. Cara kamu butikan. Ya, bukan gaya budak ni. Aku tak boleh lah hari ni. Kenapa eh? Eh, relax lah. Tadi. Boleh. Aku tak boleh. Nah, kita safe. Apa yang apa? Eh, ada B. Semua kami boleh. Thank you. Yes. Dah, dapat seorang. Kau ada. Dah, babi lah. Sorry. Aku kan muncul kan? Tak. Aku tengah plank. Ya, tapi sebab aku yang mati. Ada dik. Oh shit. Anak babi. Tak, dia kena pergi balik. Okay, gila penalti ni. Pakai je lah. Tidur tadi. Ke korang tak selesa dengan side korang? Boleh tukar. Oh, selalu dia nak gimbi boleh? Ah, pergi. Gimbi aku selalu. Aku letak trap mid. Neka, cakere ang mogi dia. Aku balik ke pasal. Pasal je tenang sikit. Ya tu. Bodoh ni, terkejut bodoh. Ada B? Coming. Hati-hati. Alamak, dead. Bunuh balik, haa, nice. Belah ni, belah kiri. Nice. Oh, nice. Kan? Aduh. Terbalik kat tempat sendiri kan macam rasa lega. Tapi Diva tu aku mati. Ya. Kita tiga. Tapi tak apa, aku jaga. Tak apa, trap lagi senang kot. Tak apa, mate aku ni je aku letak tu. Mate tak tengok. Tak apa, aku letak mate. Tak, mate aku. Tak. Aku boleh letak trap. Tu sebab diorang pun tak boleh. Diorang tak boleh nak TP ke apa. So memang kita yakin. Tapi dia boleh lompat. Try? Tak ada pelang ni. Orang ada hujung. Gangster siap. Try.
depan. Mak, aku tengok belakang kau. Okey. Janji ya, janji ya. Ye, ye, aku tengok belakang kau. Ada? Ada. Reis ada dekat elbow. Dia tengah depan trap aku ni. Jaga dah. Kena aku semua tak? Ramai bodoh. Ramai siang. Dah agak dah. Ke depan boleh. Spike가 설치되었습니다. Elbow ramai. Abu, 한 명 남았습니다. 무결점 플레이. 아메, kita berdua kena step up sikit. Tak, kan you pergi tengok dulu. Tak, so aku nak tengok dia dah dekat ke? 1-7 eh. Alah, balik. 1-7, tapi diorang main keluar serentak lah. Susah tak? Man, dia cakap 1-7. Yeah. Jom. Jom, aku tak pay di sini lah. Tak ada kamera. Mungkin B. Okay. Dah masuk eh? Dah. Oh shit. Lompat ni. Okay, dia dekat dalam set. Oh my god, mampus aku. Jet 55. Oh my god. Wih, laju je dia tembak. Eh, dia tembak laju eh. Aku pun hit juga tapi tak sempat hit semua. Laju lah, sikit ada power. Dia dash terus, keluar weapon terus tembak aku. Eh, tapi race tu lepas ke apa? Race? Race lepas. Lepas apa? Race yang lepas dulu, kita orang tak tembak. Sebab kita tengah nyorok dua-dua dekat depan yang terus tu. So aku ada 300 weapon. RM300. Aku terbaki je. Ada ni. Eh kot. Eh, ada cam lagi. Lari pan. Korang jangan start rotate duk. Oh, ramai. Bye. Eh, dah. Spike 설치. Shit, ada lagi semua ini. Allah. Dalam pulau. Nice. Dalam ni ada ni. Yeah, baby. Laju siame. Laju siame. Laju eh. Yup. Tak berani nak masuk ke tempat kereta kan. Ya. Macam tak ada account daripada set kau eh. Tak kau macam kurang kom. Cuma nak ingatkan je lah, takut kau lupa nak cakap. Eh dah sumbat tu. Aku tak suka. Oh, okay, tak apa. Cara guna mulut. Tak. Saja je. Babi best. Terbantai gak aku ni. Emit pula. Emit tu ada trap aku tu. Boleh tunggu. Dia push. Dia nak push pintu ni. To be honest. Ada, ni ada. Please, tutup pintu, Faiz. Tutup pintu. Okay, dia macam nak pergi. Tak boleh mah, dia close. Dia macam nak pergi A tau. Apa kita... Wee. Mek ni bayi ke? Tengah. Spike-ga A 지점에 떨어졌습니다. Okay dah. Tunggulah, kau tunggulah dorang lagi dorang.
Jangan jauh sahaja. Kot. Dia baling ke belakang kot. Asal aku kena. What the fuck this guy? One tap is that? Ada trap. Dah sampai dia. Tanting. Spike-ga terjadi. Tenanglah bodoh. Jadi jadi. Faisal dah hati. Dia boleh masuk dulu. Satu, kiri. Eh, dah memang tak ada gerak. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Dah combo tu. Dekat sini ni. Belakang kot. Babi last minute baru dah keluar. Sialah. Bodoh kalau combat ni dah settle lah. Eh. Bodoh. Tak apa, tak apa. Benda dah lepas tak payah cakap. Pastilah. Ya tu. Benda dah lepas jangan dikenang baik. Baik kita fokus kat next game ni. Betul. Bukan next round tau, next game. So ini practice betul-betul. Macam mana ni? High score the marshal. Main macam dead match. Eh alah, aku nak main macam dead match. Oh Faiz, tap je Faiz. Abi dia lompat. Dia so power. Jet 36. Ada habis dah. Aku tengok kapak, aku tengok kapak pun. Jet 136. Dah kena ada. Aku smoke man. Shagar. Jap. Jet low tau, jet low. Jom bullet je. Jap. Smoke. Main ke? Jap. Aku smoke man jap. Mantap. Mana? Nitrogen. No bacon. Power siap meh. Ya. Kongsu Gyode. Enrique. Tapi, kurang jujur, malu amat tak dora. Bul sampai. Nitrogen. Nemenin. Sorry. Getis lah ni. Dia pak ubul dulu lagi. Siapa Ame? Jet. Mal jangan nak semua blok-blok lubang sangat eh. Besar kot itu apaan. Risau je. Ya anda lah. Ada, depi. Gecko. Gecko nak blind tu. Bogi balgen. Ramai. Ding. One way. Wow. Spike-ga di jejamnya jatuh. Kamu ni. Hit. Ah, tapi. Boleh. Susah buat Abi kalah first round. Kau boleh tak payah ulang. Tak, aku dah tengok timeline dah banyak macam Dr. Strange. Ada satu timeline tu kita menang. Kalau tak kalah first round. Kalau tak keluar knife lah. Kalau tak keluar knife lah. Betul bodoh, banyak probability gila. Amin, semua tu math tu gila. Kenapa kau pilih yang ni? Salah meh. Butterfly effect. Eh, tak ambil. Apa biar je. Kita main that match. Spike apa? Tukar semua.
Apa headshot siap? Tak, itu headshot. Ngap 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 ngap. Semoga ni boleh tak? Belah kiri ni. Dia dah masuk, dia masuk. Eh, Gecko ni laju sih ya tembaknya. Ah, pusing ni. Agun ini 1명 남았습니다. Tenang siap apa? Sampai ane. Oh, dapat. Tenang siap. Tenang kan. Jenak tua. Oh, bikin. Sudah siap. Kita tak kita go next game. Yang ni kita main dead match. Tak kita main dead match salahnya. Dead match kau yang power, Faiz? Ya. Yup. Ni rank kan ni? Nampak tak dia mau cakap? Ni rank mana ni? Okay. Oh, ada Gecko dengan Riz. Ada Gecko dengan Riz. Left side. Right side pun ada. Malu? Smoke ni? Smoke. Apa selaku? Eh, nah. Allah, kanan. Penting eh. Semok dia sudah sana. Spike 설치 완료. Bomb 점봇 요동봇 쓸어버려 폭파봇. 이리 내디 너. 자, 에. 아빠, 아메 이제 좀 좀. 돼 jangan pin. 야, 야, 야. 아까 스모크 줘. 야 Allah, Allah. Udah. Kau kena, kau kena try. Nah, nice shot. Nice shot, man. Nice shot. Kita ada next game. At least kau tak nice. At least kau cubalah. Nampak kegigihan. Itu pasti lah sikit. Tak ada kalau tembak tak kena lain. Dia macam nak buat macam mana tembak tak kena. Ya, tadi smoke aku. Tak kau pasal tembak tak kena, aku dah juara. Oh, kau prefer tembak tak kena lagi daripada knife? Mestilah weh. Kau mestilah. Kan? Yang tak, yang yang tak jiwa pedai round tu lah orang kata. Sebab tembak tak kena tu macam uncontrollable. Dia kau tak ada control. Faham, faham. Mid, smoke, smoke mid. Thank you. Aku dah cuba main macam dead man. Tadi kau kata macam dead man. Orang teru eh. Aku main dead man macam gitulah. Kita jap. Main nak flash. Romeo dia sembilan jalan. Mana tu? Ulti. Itu dekat kau. Kanan. Dekat spike. Inilah momen kau boleh guna ulti. Oh, tak nak ada purple. Nanti merah. Biasa jerit. Babi. Bodoh. Kalau nak ulti tak gantung. Kalau Amir tak guna ulti tak gantung dah. Tak, Amir dah boleh bunuh Dice dah. Weh, kita kena menangkan 2 game untuk Amir. 4 game dah sekarang. Aku tak boleh main lah. Aku dah guna semula aku semalam. Yang ni, yang ni. Semalam kau ada ace ke? Semalam lah aku ace kan. Semalam petang. Ha. Semalam petang Ipan ace 3 kali pun. Ke 2 kali? 6 kali. 4. Tak lah, 2. Tak logik lah 4. Hah? 2. 2 kan? 2 lah tapi. Tapi impact dia 4 lah. Mm-mm. Tak, bila enemy ace akan macam mental breakdown. Lagi-lagi? One versus five clutch. One versus five clutch. Aku nak kena post lah clip yang tu dekat YouTube. Aku ada post clip YouTube. Oh, tak tengok lagi. Semalam.
pakai apa? Glove. Eh Pan, tapi glove aku tak boleh, tak boleh unlock pun glove eh. Boleh lah, dia bukan macam tu. Dia tak, pakai je. Kau pick je. Kau boleh pakai. Boleh tapi mesti kau kena unlock macam biasa nanti. Contohnya in case kau unsubscribe, kalau kau unsubscribe sekarang, dia terus kunci balik. Tapi kalau kau nak own betul-betul, lepas dah boleh beli, kau beli je lah. Sekarang dah boleh kan? SP kau berapa? SP aku dah cukup dah. 10k. Dah boleh ke? SP kau cukup? Lah. Dah? Carrier agent. Mana aku nak? Sekejap. Pak, aku kena rekrut dulu ke? Aku tak rekrut eh? Rekrut. Boleh, okay. Aku cakap tak boleh. Apa yang tak boleh? Cuba kau pakai sekarang. Cuba tengok. Kau boleh pick tak? Oh boleh lah. Ha. Dah jangan. Weh, kenapa? Biarlah Amir bagi. Amir tak nak pakai kilo. Amir nak pakai duelist lah. Dia juga duelist kot. Oh,머리가 빨간빨간하면 주원이야. 어. 그 놀리는 거 아니야? 그냥 지나가다가 아주머님들 보면 어, 주원아 이러는 거 아니야? 어, 가시니 까이 있어. 아, 야, 이거. 뭐부터 시작해. 바로 오늘이에요. 야, 이해 또. 알라 바비. 진짜 샷 좋아. 아들 포스트 유튜브 샷. 에, 별로 이니셔티브 그 말. 말 별로 그. 그럼 별로 아까 우리 그때 별로 뭐 빈창. 맞다게 이발 거. Mal tadi input daripada kau ni. Mam dua dulu. Dulis atau satu dulis satu inisiatif. Inisiatif kena ke? Mam dulu he. Apa nanti kurek? Tadi hero nanti dulu. Nanti nen? Ikut kau. Kau kenapa? Apa hal pula? Nak sofa ke? Saya rekam kau kan? Nanti dulu he. Kau macam nak isu lah. Pakai je lah. Tak payahlah ini cerita. Pakai je. Dua. Kena ada. Crazy lah budak ni. Eh, kenapa patutnya. Voice macam tepik aku ambil ni. Alah dia ni. Tepik aku ambil semua. Dia nak dia. Dia tak semua. Dia tak ada tutup semua. Tak ada isu rebut semut pun. Tak entry nanti susah sikit. Tapi ada mal. Sofa dah lagi gerak tu sofa tu. Tak ada sampai sikit dah. Aku tengah angkat baju. Hujan. Ansel FK. Hujan lebat. Mouse. Ada bi. Dia nak tolong. Mi dah belah. Mi ramai. Dia patah balik. Ya, ke ikut dia pergi Jen. Dia pergi main. Dia pergi main. Main B main. B main. Mid ha. Orang. B main. Din. Tengok. Ada. Ah tu, ni dah masuk. Dia. Ya Allah. Deadlock low. Deadlock low. Sofa dah masuk. Deadlock sumpah low. Orang boleh lah. Close meh. Deadlock bawah ni. Alah, satu kan? Dia tak lalu. Alamak. Tenanglah. Aku macam kalau kau betul tekan tadi. Dia sini boleh lalu ke? Oh, okay. Mantap, Del. Mantap, Jack. Ye, yeah, power si Amir. Jumpa Sherry bagi aku. Okay, ni timeline yang bagus kot. Oi. Ye ke? I don't know. Buat je lah, Amir. Ada hujan je. Macam mana petang aku tak tidur? Petang ke tidur? Ha? Petang aku tidur sampai pukul 9, siap. Ya, Wolf. Ya, Wolf.
Tak awal pan. Tak awal, tak awal. Fine. Eh, Din, kenapa kau dah awal? Sorry doh. Tapi Abi. Dia semua ni. Ada. Maybe aku bantai Neon ni. Dia nak sangat kan? Try me, bitch. Eh, bodoh. Ada orang di sini apa benda sel. Dia macam patah balik. Dia macam rotate balik. Ah, dia rotate balik tu. Nur Sova. Ada orang tu. Dia macam pergi mid. Ramai mid duk, ramai mid duk. Ada dua weapon tau. Ya Allah, panik. Ada lagi tu. Ada orang rams ke? Mat. Ada. Rena tadi. Almam dah kan? Kan kan. Hai, ramai. Ada ni, ada spectre, ada spectre. Ambil spectre. Eh, dia push. Ni apa? Siapa lah mamak ni? Dia saja nak melambat kan tu. Bawa hell. Belakang kan? Elbow satu. TV dengan elbow. Jokuni, han yang namas. Okay, refuse. Tak baru lari. Lari guys. Serius. Dia mana? Dia dah pergi city. Laju ni sekarang. Tak sebab tadi wall masalahnya. Wall baru down. Wall is down. Jam button sudah. Jangan aku temam ya. Coming meh. Mana boleh kita biarkan carry kita seorang. Bicara. Kan carry sebenarnya, setan. Eh lah. Pagi tak ada seorang. Dia suruh cover. Ada lepas. Hell. Kamu. Alamak, Mas. Eh, bunuh yang tu. Pen, tolong aku. Tolong ambil. Kamu. Van. Neon van. Aku teman kau tu. Jangan risau. Mana biarkan carry seorang. Jangan. Ah bodoh. 1-2-6. Ada lo. Din. Ada lagi. Mantap. Sorry, Van. Juga yang mampus. Abi kira kau boleh bunuh ni hantu. Ya, aku pergi aku boleh bunuh tapi mic aku dah habis. Banyak aku. Oh, tu benda pun tak esok. Ah, tak boleh main lagi ni. Lah, aku dah habis. Go next. Main rainbow. Alah. Main Dota. Dota okey sikit. Walaupun dua kalah tadi. Come back Dota. Come back. Memang main Dota pun. Aku tembak. Scan. Lambat. Baik, man. Okay. Wow. Puki mak anjing. Dia bisek ke heaven tu? Weh, cuba take off. Dia dah, Neon dah masuk. Spike salci. Sini, depan kau, man. Eh, tak. Dia masuk saya. Kau teman malah kat atas. Oh, baik tu. Oh, dua anjing. Bawa tali ni kot. Rookie ga junbidetta. Belakang. Tak apa, aku percaya kat Amir. Yagi-ga jokin. Kalau kau percaya kat macam tadi Reina masuk kat A, masuk di sini kan? Amir kat situ. Aku yang bawa. Ipan boleh request. Haa.
Amin boleh berikan. Request, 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 request. Haa. Cepat tak mati lah. Ya. Yeah. Rawal weh, sorry. Pasal tak pasal. Jangan saya risau, main under control. Main ni aku risau. Mana? Kau mana yang duduk yang ada laki ni? Ada lelak ni. Dia dah tak, tak ada blind pun, so boleh. Tapi tak ada blind, boleh boleh. Tapi recon lah. Cancel, malas, kata dah. Dia masuk weh. Dia was, dia semong be heaven. Masuk me dah. Tak tak, tak masuk lagi. Dia nak, dia macam dah smoke. Maybe ready dia masuk. Ada 3 orang lagi kat main. Dia masuk. Kau mid dah. Aku dah tembak. Masuk dah? Belum, belum, belum. Tak takut ada ulti. Tak ada lah, dia semua inci. Tak apa, Dan, Dan control B. Eh, tadi? Dah, tak nak, tak nak, tak nak. Maaf, maaf, maaf. Ni aku hit kan, ni aku hit. Oh, my friend, my friend. Ah, ni low, ni low. Pan. Aha. Mati tak tadi? Sorry, sorry, sorry. Aku nak kill lah ni. Tak, mati tak tadi? Boleh recall. Tadi tak ada tahu ni tak mati. Bodoh. Aku nak cuba. Aku nak cuba kill. Ah, dapat. Kau apa hal? Jelek lah. Ada B lagi. Ada B, B, B. Aku betul B eh. Nanti aku, dia nampak aku tak ada kill. Mampus dah hati. Eh, apa dah mati tau? Cypher, Cypher mati. Oh my god. Eh, Pais blackout. Nampak. Pais blackout? Sudah pakai bateri? Generator, generator. Eh, Pais blackout gimana siap? Carry blackout siapa? Pan, diorang pergi A. Haha, on the way. Planting. Spike-ga spike-ga. Ah, babi kau ni. Kau tengok, ya Allah. Kena, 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 man. Eh, damage man. Kena memanglah kena, aku selalu kena headshot. Alamak, blackout masih lama siap. Mas, blackout ke? For real? Haa, for real. Kena peti. Dia cakap. Oh, tadi teaser hujan. Hidupkan, hidupkan. Buka laptop dia sekarang. Eh, apa tolak balik dari bumi? Eh, apa nama? Tolak balik dari bumi. Kau boleh remake kan? Ada, ada, ada. Mana boleh ramai tu? Anjing. Dah masuk, dah selesai lah. Kenapa? 5-5 ke? 5-5 ke? Haa. Tipu, so far kat sini. Saja je, straight question. Spike-ga A 지점에 떨어졌습니다. Eh, betul lah, spike kat A. Yes! Kau skill, bodoh. Masa malu. Tekan kill aku. Spike 설치. 적군이 한 명 남았습니다. Yes! Haa, kau hidup, kau hidup. Gua tak tahu. Gua ada kat main tadi, so kat main. 도망칠 곳은 없다! Kill, kill, kill. Bodoh. Ambil jauh-jauh pula. Tolak balik dari bumi. Tikmah boleh ambil? Okay, mana ambil lah. Eh, tapi kamu boleh ambil kat Pan? Kejap ambil lah. Budak ni. Apa Ipan boleh kill? Ikmah ambil. Mestilah. Dah 2 kill kot, mestilah aku dah yakin. Dia nak comeback, nak kejar kau meh hati-hati. Takut. Pais masuk, dia tiba-tiba tengok. What? A lagi, A lagi. Wah. A lagi? Haa. Ni aku biar je lah. Tantang korang lah. Selamat, aku tarik.
Sorry eh. Maaf lah eh. Saya ada buat apa. Wah, apa benda tu? Memang anjing. Tu wave teruk. Sama lah. Ipan nak kejar Faiz. Wajar. Kenapa boleh main ni? What the fuck? Phantom ke? Phantom ke? Aku rasa kena Dota kot lepas ni. Aku dah Dota tadi. Oh yeah. Aku rasa dengan minjem bayar-bayar kena Dota. Saya bagi sumbu tu. Ada B. Mampus. Tak kau dah eh. Scan. Ya Allah, kena duduk pula tu. Oh. Lama aku duduk tu. Weh, 1.5 dah aku tembak Clove tu. F pun F. F apa? Weh, pergi CC ke? Apa? Faiz pergi CC. Eh tapi F siapa? Kena duduk ke tadi? Oh kena, tapi masalahnya enemy tengah pick aku tengah sekarang. Diri depan enemy. Oh tak kau? Ha tu? Sini ni ada hati. Haa masak. Dia sempat nak kejar. Ada B. Kau yang bodoh eh? Malas lah dengan Delon ni. Weh dah shot, dah shot. Sakit. Aguni, han myeong namasseunda. Dia kalau keluar, dia kerja nak kill aku macam tu, tak payah. Babi juga kejar. Kenapa aku main tak kena aku? Aku ni kenapa dah rosak ke? Heal. Apa generous ni tak nak heal? Dekat sangat dorang. Sekejap, kitarik. Changbi backup jom selesai. Backup apa, Faiz? Oh, Faiz dah selesai. Faiz, Faiz okey? Faiz. Backup apa? Dia tengah setting stream dulu. Priority, priority. Kau dekat CC ke sekarang? Hello? Hello. Beli. Eh, kau dah tarik daya bumi dah. Sekejap. Eh, aku tak boleh gerak. Aku tak boleh ni. Ada B ke tadi? B ke? Eh, tak ada tadi. Aku tembak lah semua punya ni. Ah, dia tu. Eh, Mal. Ram. Weh, Mal. Saya got Mal. Aku lah risau. Nanti dekat mid, kat mid Clove low. Ada apa nak ni? Ada ni, ada, hit mana? Dia pergi B eh? Kantoi, tapi dia dah buat B-tank. Pergi B tu Spike selci. B ni Cross. 3K. Kau ke ulti. Kat atas ni. Nice try. Nice try, my bad. Nice try. Oh yeah, power. Eh, boleh request. Serious. Ipain. Dia request, dia request. Tak payahlah, Din kau nak request tapi kau dengar Amin cakap Ifan kau terus. Siapa Ifan? Kau rekod je lah. Kau Faiz boleh beli dua tu. Faiz kau beli je. Dah. Cepat. Ah, 2200. Aku boleh beli bulldog untuk kau. Aku boleh. Saya bulldog aku boleh setan. B. Alamak man. Sangat
Siapa yang main tembak duduk ni? Nah, betul lah. Aku enggak. Sorry lah, man. Happy. Geram siap. Bapak. Sembet. Baik, Ipah ambil mengejar kau. Sorry lah. Blackout, blackout. Lepas tu terus tak tentu arah dah sekarang. Kau sihat tak? Aku. Ha, bos. Ipan, tanya Midian Ipan, aku lepas ni gerak. Apa pasal? Nampak ya lah. Ada dia ni, pasal ngai pun. Meh, tak menang lagi meh. Eh, nanti dia mesti ngai. Dia mesti ngai aku ada balik. Yang memulakan kemenangan kau. Hmm. Oh, selamat ya enemy. Ada orang wuduk. Wui, aku tak kena tembak lah, malas lah aku. Malas nak tembak Rena atas. Ada lagi Mal. Ada Rena atas, kiri kau dia. Oh, Mal dah push. Haa, dia dah push. Tak payah suspect lah, Babi. Babi punya budak! Eh, Rena ni apa? Tadi kau boleh push together, kenapa tak push together? Aku dah push together. Sebab sama. Aku dah alone dah. Tengok je. Nanti nak keluar. Tengok je. Okay. Buat apa? Nak ni. Ha. Tak hidup, tak ada bateri. End fast lah, end fast. Ha, tak ada bateri. Wow. Headshot. Click. Kenapa aku yang masuk dah? Kenapa tak nak bunuh aku dulu? Wow tak? Together. Bos bottom. Hmm? Kenapa semua mati kat ramp? Haa, kenapa nak kena masuk RAM? Kita nak pelan RAM ke? Apa yang tembak RAM tadi tu? Aku dah sneaky-sneaky dah tadi. Korang tak boleh nak one on one, pergi berdua. At least boleh train. Pergi berdua, Din. Din, kenapa tengok aku? Kenapa saya ke aku ke? Boleh cover kau? Oh ya, yeah. Sebab aku je. Ada mana? Ada mana? Dekat-dekat ni. Okay. Kita sebut yang terbaik. Kau nak belakang ram ke? Tak ikutlah berdua. Baik, kau tunggu apa? Haa, go. Eh, lagi. Dalam set dia, sama. Aduh. Ikut. Dah. Ami jangan pasang Ami. Ami kena pakai skill. Ni dekat ram. Eh, baik scan. Hodong deras. Tahu macam tak tengok. Ada synchronization lah. Tahu. Ye. Kita kena bincang. Kalau bodoh ke? Tak kita selalu main tapi
Pasal kita punya kom kejap. Pan, kau boleh. Boleh, boleh. Nah, meh biar kalau nak aku serius. Kerana saya ada. Oh, 54 babi tu lah. Sekejap. Oh my god. Tunggu kantoi. Eh, mid ada ada orang tadi. Ha. Ada lagi, ada neon. Min tak tahu tau Min. Backside ke Min ke? Ha, plus tu baik. Ram seorang. Okay, nice. Eh, heal, heal. Main, main. Mari, mari. Kalau boleh ucuk. Sekejap lah. Belum pasang lagi. Apa? Pak Ijan nak kena semua tu. Aku minit je. Kurang agak. Baik, baik, baik. Sembunyi. Pan, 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 pan. 80 apa dia? 80, 80. Kurang boleh. Tak, dia keluar je kat, dia, dia keluar je kat cam aku ke swing? Tak boleh, tak nak, tak nak. Tak, pergi dah sembunyi. Kau nak kill kan? Haa, haa, haa. Kalau pergi satu ke atas aku. Kalau tak. Haa. Ui. Habis. Aku mampu. Kenal tekaji cimcim. Ais. Alkitchi. Post mantis sikit. Okey. Okey, terus. Apa yang kau nak buat? Kau nak kerja kill ke kau nak mati? Kerja mati ni. Mana Faiz? Aku tak tahu nak buat apa sebenarnya tadi. Post mantam. Kau nak apa? Asa kita gigi. Ambil tadi dua orang weh. Kalau mid ke apa? Ni smoke. Cara ambil kota. So, kita ada duit ni. Mungkin makan shotgun ke apa ke? Dah mati lah. Oh, okey. Ah, besar, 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 besar. Besar, besar, besar. Push, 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 push. Push, besar. Nice. Aku tembak satu, kau tembak satu. Tembak satu kan. Yo. Eh, berapa orang? Nice. Kungguk jumbi wajah. Dia tak tahu tau. Okay, baik side. Oh, situ. Ram. Heaven. Heaven. Eh, din, din, din. Din, jangan. Jangan, jangan. Eh, pandai mengejar Pak Is nampaknya. Ah, fuck. Aku lepas blackout jadi bodoh lah. Sabar jap. Tak tahu. Kejar nama. Aku tak kejar pun. Kita yang datang. Jadi macam depan depan aku macam kau tengah berlawan dengan Neon. Ha, ambil. Nah, Faisal nak kill. Ya, yeah, dia aku nak kill. Ya, yeah, satu lah jangan kejar. Dah, member dapat. Belain member belakang dapat. Eh, request sekarang. Dua orang. Ameh. Apa masih jadi? Macam nak info. Betul. Eh, aku. Okay, default tau aku mati. Okay, then. Coming. Okay. Ya, aku blind. Time kill, time kill. Tak, aku tengok belakang. Kenapa aku yang kena ni? Kena, kena. Kenapa kena? Tembak, tembak, tembak kan? Habis sampai. Cepat, spike. Alah, dia tunduk pula babi. Sumpah kan kau tau. Bisa kakak orang. Agak-agak dia hati daripada mid heaven. Lepas aku macam apa sah aku yang kena kau tak kena ni. Apa ni? Aku dah lari lah daripada hotspot. Tapi kau tak tahu dekat mana kan? Kau tak tahu. Haa. Sebab aku ingat dekat mid. Aku macam oh selamat aku ni. Boleh request? Kau nak save? Boleh request Syarif masing-masing? Man? Amin? Man? Man? Okay, aku dah belanja semua eh.
sikit aku bye. Maaf. Eh, tolong. Eh, betul kosong 4. Belakang, Ben, belakang Ben. Teruk ke? Kita kena main dengan sistem juga ke? Aku tak tahu nak cakap apa tadi. Babi punya neon, susah babi nak connect. Eh, boleh request Din? Okey, jom. Nomdereu cucokkaja. Namneun dong jom isseo? Sireta. Sireta. Aku boleh juga. Tak apa, it's okay. Nor yakin. Kita tumpah dan Neon tu. Aku boleh rest. Pushman. Ni imun. Tak, tapi betul senang. Taklah, kita extra noob hari ni, tu je. Tenang. Tak banyak je cubaan hari ni. Tak, mungkin extra noob lah. Macam tu mungkin betul lah sebab aku memang admit hari ni aku noob lah. Tak, aku pun. Ada Faiz, kau power dah lah. Mana 10? Nak push. Wei. Kena ambil member ke apa? Aduh, okay, hai. Rena 80. Tapi dia heal. Dia kena kill. Spike-ga B지점에 떨어졌습니다. This must move mid. Bukan dia kena kill kau pergi bagi. Aku suruh kau lari. Bunuhlah. Jangan dia bodoh. Dah GG. Tanya Midian cepat. Sekejap. Midian dah ready belum? Ada. Midian dah ready. Okay, let's go. Aku ketua. Ke depan, aku mengulis Star Star lah. Nampak tak guys? Weh, power doh. Nampak macam aku flop. Weh, tak. Pen. Okay, dengan game ni maksudnya next game kau akan memang dahsyat gila lah. Haa, rupanya aku tembak semua badan. Tentah, dah light shot terus. Midi mana Midi? Sekejap. Oh,마음이 좀 그렇게 된 것 같아요. 그리고 저는 Go Gary and Dying 만날 때부터
같이 막 알아 이렇게 그 잡지 리킹이 예 나도 그거 많이 했었어요. 맞아요. 나도 그때부터 아무래도 감정 표현이 담겨 있는 표현 같아요. 왜냐면 의미가 있었을 것 같고 이렇게 끝나고 나서도 함께 하자는 의미 아닐까요? 이거야 좀 제발 딱 어나 그래 어나 누가? 왜 이제니? 가오 dengan internet dia kata ah kita dah carry dah ni boleh jalan dua kot tak ada carry. Oh, Black 2 kia. Memang dia carry lah. Urin cuma macam timing yang mana, iron sengka ke cuma. Ada lainnya. Ah, ada lain. Ah, ne, 저는 좀 늦었다고 생각해요. 제주도에서 그리고 그래도 5일이 됐는데 약간 좀 타이밍도 안 맞고 늦은 감도 많은 것 같아요. 어쨌든 서브레이. 나 방금 잘 알아듣고 잘. 나 다 바뀌 됐어. 저는 기대는 안 했어. 안 올 거라고 아예 생각을 하고 보는 거라서. 근데 뭐 계속 자기도 도대체 안 가도 희연이한테 보내니까 제 서경이도 좀 노선을 정한 것 같아. 아빠. 이거 봐 루시야. 그래. 아빠 이거 나가. 내가 그냥 양 석영 씨가 이틀 연속으로 지금 휘현 씨한테 문자 보낸 상황이에요. 어제도 보냈고. 판이 깔렸다. 여기도 3일 안에 어떻게 또 이 풀어가냐에 따라서 선택이 굉장히 좀 영향이 있을 것 같아요. 사랑은 타이밍이요. 내가 살 거래 저번. 사이바루아. 사퍼 스킬이야. 예. 누군 리스라켄 마스클라. 다냐. 전이한테 보냈어. 다냐. 네, 네 스킬 아빠. 그러니까. 누가 내가 하드일 거 같은데. 내가 본년에. 수원이를 더 많이 알아가 보고 싶었고 뭔가 마음 표시를 빨리 해야 될 것 같아서 주원이가 얘기했던 높이 가게들 가보겠다고. 높이 가라고 저때 뭐참 내 스킬을 제가 그렇게 대박 내 머리도 가지 내 머리 머리 보내고 macam baik bagi AOE je sakit overtime. Ya dia jadi slow, kau jadi slow betul kau kau macam healthy dia macam makin ni dia parasite. Oh, kau isu fikirkan dan sungguh susah itu. Tapi healthy dia kuat. Koma healthy kuat. Kau boleh sungguh itu sebab kamu. Kau dah healthy semua semua dia. Kau kena jangan kan. Oh, yeah. 그 메스업 니 레시피 드림 클럽. 정훈 씨는 진짜 가고 싶어서 그랬네. 정훈 씨가 되게 편하게 해 주는 매력이 아무래도 있나 봐요. 아, 그 메스업 챔프 레시피 드림 클럽 그래. 나 비슷해도. 야, 나 근데 내가 나 왜 이래. 나 Ini sikit saya ni. Tahu. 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 Tah
Ada. Boleh cakap lawa. Ya bodoh. Ye ke eh? Tak sat lagi. Tak sat lagi dah ni. Dia AFK tak masuk. Masa ada Azam dalam sini. Babi lah. Eh, dia masuk. Banting. Ah, nice, let's go. Spike가 설치되었습니다. Phoenix dekat light, dekat light. Phoenix. Han myeong namat. Phoenix low, Phoenix low. Apa yang door je? Low. Oh, low yang door. Sorry, salah dekat. Mana Sheriff? Mana Sheriff? Ni. Ini jom macam ni. Sheriff, ni Sheriff. Kaku. Apa dia? Oh, ada ni, ada development. Apanya? Dah kira dulu. Tengah ramai ni. Eh, bukan lah, kau ni tak baik. Tak seram ni sebab media lah. Bila kita cakap sebab Mindin, kita cakap sebab Mindin. Ada sini. Haa, nampak? Eh, tak ada setup. Aku nak hold jap eh. Wow, ramai siap. Rotate kuih. Tak boleh. Kau ikut lah, belilah murah-murah sikit. Dah. Boleh. Baik. B eh? Oh ya, yeah. Dia set up B ke? Tak adalah, saja. Orang nah, rotate lah. Ada A, tak A? Oh, dia A lah. Oh my god. Kan? Aku tengok awal lah, jap. Masih dah masuk. Robin is smoke. Din, kau jangan, jangan, jangan scan lagi dulu dah nanti, Justin. Tunggu dia orang dah masuk untuk retake baru kau scan. Tak ada cuma dia dah masuk. Begitu kau duduk, Nestin. Tiba. Tak mati. Pada Viper dekat mana? So baik, dia ambil pop. Ramai. Masuk dah? Ha. Sorang. Tahu kat aku dah pusing dah. Dah ada. Sini. Balik kau. Tuh, alah. Penting. Nunul karet. Spike가 설치되었습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 제가 네, 그 혼자 디스미스. 아군이 한 명 남았습니다. 그거 블랭 1 해. 자꾸. 아, 그래 내리야. 아까 블랭.
Comel lah kau ni kena headan. Aku nak blind. Aku bagi amaran je. Bukan aku cakap dia nak blind. Dia kan nak blind ni. Aku cakap careful lah dia blind. Careful. Hati-hati je kau boleh, kau boleh flick kot. Ni yang mana badan kau. Lepas tu saya nak langgar lagi. Tak ada lah. Sampai tak ada siap. Ada eh, B. Oh shit, I'm out. Sekejap, Phoenix Sunsity lah aku keluar. Belanting. Spike search. Allah. Hey, elbow. Hey, elbow. Dia nak semua. Dia pergi main. Nice. Dah. Dia dah mati. Tadi sama dia tak. KJ here. Tidak. Hari-hari kerja. Sini mana? Eh. Ah, tengok. Dia tengok. Oh lah dia. Maka aku pergi double dah. Rotate. Ya pun pick macam tu. Eh, dia rotate. Din fight. Oh, ada. Dia. Okey. Okey, dah akan terus shoot. Dah sampai. Changchi 준비 완료. Tengok je. Cuba takut dekat nice. Takut sobat dari city tau. Bapak dia dah lalu sebelah aku je. Elbow. Lagi seorang mana? Soba next time tadi. Eh, babi. Betul lah. Soba aku rasa CP ni. Sekejap. Aduh, siapa tu? Kena stick kat E. Dia masuk ni. Soba dah. B, man. Sekejap. Bimen face. Nice. Ada kau apa tu Pan? Alti lah, tak ada alti kau apa. Tak boleh, dia tak boleh susuk hati. Alti kau apa? Alti lah. Aku nak mati dulu. Baru nanti aku bagi. Aku dah cerita kan tadi, semua orang akan ada kepak. Lepas tu semua akan berkumpul, akan letak tangan tengah-tengah. Miss Club. Balang apa alti? Kami reposa. Blossom. Eh, ada ke Blossom? Eh. Jap. Aku tak ada. Belum. Tegna. Belum. Belum. Tapi. Belum tari. Stella. Tuh, aku panggil. Ah, Stella. Kau sesahaya. Apa ni babi? Ada ya? Ada. Potato. Komik ke? Mancing pasal anda! Mati betul kena lagi. Dah ada yang dah lepas ke? Tak. Man. Okay. Tak yet. Ada lagi? Apa? Wings Club. Kau rotate kan?
Dia ada, dia ada, dia. Dia komit. Dah. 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 Mana tiga gila? Tak pakai. Bila kau pakai? Ya, tadi yang hidup tu bila? Akan hidup balik. Oh, tiga hidup balik? Haa. Spike가 설치되었습니다. Alamak! Hei! Power, B! Nugu, mongmaruguna, shower, whisper, sara. Alah, kau ni. Nak save ke? Save lah. Man boleh request Sheriff. Mari, mari, man. Man. Cuma, man, come, come. Joshua, man, man, cuma cepat. Abim, man. Di sini. Sini mana? Sini mana? Hey. Kalau kau perasan lah. Ini sebelum lost sih. Ada hell? Ada heaven? Oh, masuk-masuk. Oh, 5-5 siap. Spike 설치. Siapa? Tadi hall. So, siapa so, siapa hala? Wiper. Wiper jam curi. Curi kau ni. Aguni han myeong namasseu. Oh, headshot sian. Chaga. Chai. Jugeumyeon an dae. Naega wonhaneun geon. No peeking. Eden, what the fuck? Kau boleh jaga tak A? Goni pilih eh. Sini lah, jaga. Dia masuk A je nanti. Jom lah, main sini. Tak soal aku, kau boleh jaga tak? Hmm, jaga. Okay, dah. Eh, saya KJ set up B. Ha? Dia masuk tu. Ui. Elebel. 20. Sobat. Spike가 설치되었습니다. Oh shit. Kamu 느리잖아. 네 상대는 나다. Okay. Okay. Kau tadi, lekat tu orang. Sokuni, satu orang namasinda. Dekat sini, kiri. Dekat dari sini ya. Nice. Jelas. Hari sebelum lakon. Odin. Jom wira makin itu. Uri timan nadir mani doradanya susu tanika. We can. No peeking. Kita come to sky. Jadi berarti kot. Lord dia. Dia ke? Macam pasal kuasa macam arena je. Taiwan. Ah, yeah. Kuasa dia macam arena. Wah. Dismiss overhill tu. Tak tahu lah. Eh, hey, chamber, chamber ni dalam kata nyawa eh. Macam kuasa opta. Ini next ya. Spike가 A 지점에 떨어졌어. 맞지, 맞지. Salah, salah. 20 semua kat kiri. Oh, dah dah pergi kan. Okay, ada, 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 ada. Belakang, belakang, belakang. Mas, siapa nama ni? Midin. Midin. Mid, Midin kan tu. Dia low juga out. Dia low, dia low. Maybe dia dah push. Okay, tak. Nice.
Baiklah, Mi Bim. Eh, dia ni DJ Sel. Ya, ya, terima kasih. Dadah, kibun jua boinunde. Olgure da suyo itanika. Nak op lah. Tolong. Dedo. Double door. 장난 끝이야. 넌 죽었어. Double door lagi ke? Eh, ah, dah masuk. What the fuck? Dia tak pandang pun kau. Ya Allah, ya Tuhanku. Kau mana? Dah masuk eh, Sofwan. Sofwan ni power lah. Ini batu kot. Ibu dah Sofwan ni power. Eh, belakang gila. Eh, ambil kat off. Bicurinan harus hatal harap. Tunggu irang jumbi wajah. 전반전 최종 라운드. 아끼지 말고 다 쏟아부어. 와우, 왜 하는 거야? 아, 데칸 윈도우 ada. 소화 pakai apa? Window. Dua orang ni dekat beam ni. Dia nak masuk double door tu. Satu dah masuk. Spike가 B 지점에 떨어졌습니다. 한 명 남았습니다. 아까고. 아군이 한 명 남았습니다. 네, 스파이크 있네. 오피케. 연막 투하. 30초 남았습니다. 아니. 일단 막아. 닦고 뒤에. 아, 따라. 반대. 와이라. 그럼 memang power lah pai. 반대 sel ni. Macam mana? Message. Gadget tak susah-susah saja. Pandai. Mari kita bantai. Pandai. Easy. Oh, KJ bawa. Oh, faham. Bodohlah. Gonjok chada. Jalan bol kada. Mari dulu. Pasting. Tenang, tenang. Tuh, irama ramai kat sini. Wait, dekat ni, sang, sang, sang. Kompuni, 1명 남았습니다.
Tak ada sheriff ke? Tak ada sheriff. Mana ke? Sheriff? Sheriff yes. dekat ni kat kau lah dia. Ah tu ada. Ada smoke ke aku tak nampak kat mana? Jangan salahkan gila. Smoke pula. Smoke. Smoke kena perfect tau. Pandai sel. Betul-betul. Kirim malah juga. Aku E. Kena gaknya. Pelan-pelan. Alah. Viper mungkin flank kot. Viper mungkin flank. Eh, ada weapon. Eh, Guardian. Ada weapon. Thank you. Eh, dia dah masuk. Midian boleh tak pergi? Mami tak sempat. Dengar tu kau kena sihat. Nah. Nah kan. Thank you. Baik. Di atas ni boleh cross sana tak? Boleh. Dah boleh. Ya Allah, kantoi siap budak ni. Ya tu. Eh, Viper close lah tadi. Ya aku boleh. Spike가 A 지점에 떨어졌습니다. 한 명 남았습니다. 아, 늘까. 재장 전복. 내가 그래 들은. 설치 완료. 이겼어. 오. 이 그러나미. 말 죽이려고들 난리군. 하루 이틀 있는 일도 아닌데 뭐. 원래 리퀘스트. 만. 재장 전복. 만 미리 버릴 남는 돈 없어? 얘가 돈 좀 빌려 줄래? 어리야. 시크리아. 고마워. 야, 아까 boleh ni masuk. Bi, pegangan Skype, Bi. 네, boleh request orang lagi. Tanel. Masuk cycle kejap. Dia jadi ni. Oh, tak ada. Clear. Arc 설치 완료. 처리했다. 아, City. 적군이 한 명 남았습니다. 에, 밋. 아직 준비 중이야. 나네. 아직 준비 중이야. 더블 더그. 미디 이제 막 갔더라. 에, 나가 불러. 나 빨리 이상. 아군이 한 명 남았습니다. 완전. 이번 자리 들어가 스탠바이 할 티요. 타코 타지. 아싸 kalau kalau mati kau berhenti. Ah, nanti aku bagi kau kepak. Kau lari terbang. Boleh sia. Kau lari. Nanti kau menyemuk melaju. Tidak sia. Laju. Ha.
Kalau aku decide nak bagi kau lah. Biasa so far je. Tengok kau punya. Alah so far lah. Alah sah. Malah kan dia ni, kau jangan bawa wudung kan ni. Kita yang atas ni. Mana? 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 Ha, mana? Allah. Wow, garang sah. Agak-agak lah. Garang sah. Jadi, wait, dia tak ada apa ni? Tak. 20. Dah bedoh. Siapa kat mana tadi? Tu, dah bedoh. Sini siap, dah bedoh. Eh, jangan kecil! Nen cugasa! Kena kerja Ipan, kita knife. Eh, jap. Bidin, bidin. Agni han myeong namasseunida. Aku cari hidup ini sudah hidup aja. Boleh. Eh, apa benda tu? Aku kena mati hidup je balik. Tak keluar nak kekat ke apa? Minum ah. Bunyi cakap tu dah air. Apa dah? Ya, aku libat, aku alti. Tak ada yang wah. Ya Allah. Jalan, mesinat. Tungsenan nol biasa. Mancet pasal apa? Ya Allah, sakit. Tak ada masuk mal. Ada racun. Perlu pula tu. Alah babi betul. Eh, Phoenix kat sini. Dua flank apa? Dua city. Oh no! Sofa power nak mampus tu. Bukan pistol kan? Oh, mantap. Jom cip-cipasiman. I 정도면 감지 덕지 하지. 아, 뭐가 미스지? 야, 너 억. 매치 포인트. 근데 친구들 거의 다 왔어. 이긴 거나 마찬가지야. 어, 근데 너 억. 어, 얘 너 억. 쓰리. 에, 쓰리. 따따따. 아쿠. 미딘. 자. 깨질로 적군이 한 명 남았습니다. 많은 소바니 플랜 A 굿. 에이, 딱 세이. 팀 에이스. 스팅어. 이라샤. 이라샤. 신랑. 예예. 너무 신랑 sangat ni. 좀 아미 디트. 아, 맞습니다. Oh, maksudnya? Hmm? Takkan sebab Amir masuk anime susah? Masalah takkan? Amir terlampau power. Oh, hak lah. Logik kat. Dia ambil power. Power Ipah paling banyak ah. Apa? Dia ambil kuasa Ipah paling banyak. Standard. Tapi medium plat 2 kot. Patutnya lagi susah kat anime. Aku rasa silver susah tu. Sumpah aku yeah. Silver unpredictable. Yup. Atau makes ataupun sense. Banyak banyak smurf. Sama apa dah? Lima. Kelas game buat? LG. Lagi nak keluar cari mouse lah. Lepas tu beli online. Okay.
Tak, aku nak cari mouse dia. Macam mana yang sedap kat tangan aku. Lepas tu, Midian kata kalau beli kat Shopee lagi murah. Jom suasa extend. Tak kena ni kau ni lah. Kau dah dukung yang okey kan. Tak ada yang ibu tu kesa. Buka Shopee tengok harga beza lah. Kalau tak beza, beli lah tu situ. Make sense ke? Tapi kalau Shopee boleh beli escalator kan? Weh, lagi baik tu. Baik tu, baik tu. Ada, ada, ada. You do not own Midin. Takkan kau tak ada tu, takkanlah. You do not own Midin. I talk about you before we're out of time. 20 seconds left. You're fine. Good shot. 30 seconds left. Kita boleh sekejap Yohan을 고르십시오. Eh, kau tengok The Boys, Aiden. Tengok. Kau tengok Gen V? Tak tengok. Gen V aku tak tengok lagi. Nanti The Boys nak keluar dah. Season 3. Eh, iya ke season 3? Macam season banyak je. Empat lah. Eh? Ingat. The Boys ni yang mana yang Spiro eh? Ya aku suruh kau tengok. Yang Spiro root tu. Homelander. Kau tengok apa kan? Aku memang tengok lah daripada kecil. Oh iya? Dia keluar masa kita sekolah menengah. Gen V baru tengok. Poin, kau ada subscribe Prime eh? Ada? Kau boleh checkkan tak kak Prime tu ada Modern Family tu? Dengan The Office. 이건 조원 씨가 만들어준 거야 이렇게. 조원 씨 힘들어 인해서 만들어준 거야 그 앱. memang kau dah check. 이게 확실히 조원 씨도 유정 씨한테 이틀라서 문자를 못 받은 상황이니까. 이제 좀 멀어지나? 너무 굳건했는데 갑자기 이렇게 되네. 조원과 유정의 이게 뭔가 둘이 오해가 풀릴까? 기껏 해봤자 오늘 저녁에 뭔가 이 대화 실마리가 없으면은. 좀 풀기 힘든 시간이긴 하잖아. 그렇죠. 창진이 또 정말 직진할 거란 말이야. 네 오피스. 창진 씨한테 기회네요. 그러네요. 너무 기회고. 웹셋 모돈이 다 돼. 넷플릭스 다 돼. 네 오피스 다 돼. 네 오피스 다 돼. 3, 시즌 7. 시즌 9. 됐다. 모드 패밀리 다 돼. 아까 내가 모드 패밀리. Dia masuk eh. Nanti. Spike 설치. TT. Aju kekut. Eh, dati 105. Sekejap, kita tak ada duel list eh. Eh, Ipan, Ipan. Aku kelas habis channel tu. Mana ada? Ya ke? Aku first pick lah gila. Aku first pick. Aku Tak ada. Aku pula, Tak ada. Tipu. Tak ada. Bleh. Bodoh. Kau tengok, dah tekan. Iya dah. Dek, kita bukan defend base, dek. Dek, planting. Dek, tengok pilih lagu. Maaf. Get that. Weh, siapa? Pit ni, dia beat aku lah. 130 siap. Rena 130. Aku tak beat kau, eh.
Engkau baru hidup eh, tak ready eh. Cokterul jom nolak ya hebolka. Omen, ini cari. Eh, Midin, kau tak kibas aku. Hah? Tak kibas aku bertentang ni. Tak. Hari ini bonteng. Apa deh? Baza. Bila? Hari ni? Sekarang. Dah. Okey. Tunggu bawah. Eh, kau boleh FP? Kita bakar. Kejap je. Dia masuk sini ni. Eh, planting. Spike 설치. 적군이 한 명 남았습니다. Satu lagi situ. Keluar. Garden. Okay, go. Eh, salah. Sorry. Go. Defend. Mantap. Oh, wow, ini dia. Tak, kat sini memang tempat Din, ha? Din, Omen kat sini. Scary shit. Din, Omen, Bind. Paling scary lah. Kalau kau rasa map lain. Kalau kau rasa macam map lain, Amir, Reyna keempat kan? Ini tempat Din. Official. Betul. Pangkau. Mana ada gila. Kosong kill ha. Menipu. Kosong kill ni lama lah, tahan nanti. Bain dah tak kena. Bain dah tak kena dengan aku. Semalam pun Bain lama terkill. So, panic. Ramai. Lemak keluar. Penting. Cakap pun. Spike가 설치되었습니다. 놈들을 쓰러뜨린. Ya Allah, sepah ya aku tembak. You hold. 아군이 한 명 남았습니다. Ah shit. Eh, kau tunduk lah. 120 dah. Tak boleh tembak ni. Nothing. Tak, kau cakap apa? Apa? Dia kat Midin. Eh, Maliko. Okay. Acau. 한번 훑어보실까? Bi. Masuk Bi. Masuk dah. Tak cakap siap. Ya tu senjak ke. Aku tengah lawan gila pendek panic ni. Tengah fokus ke? Tengah flank. Ya tengah fokus. Jap. Eh babi apa? Dalam semua. Aduh sih. Jadi sasa? Jadi aku ni 1명 남았습니다. 적군이 1명 남았습니다. Biar. Mati tu jagi. Tapi susah sempat. Dia mati jagi. Ya tahu tak timing nak defuse tu. Ya dia mati. Betul dah lama dia ni. My bad tu. Ada sini. Kami pun.
Ya, save masuk dah. Panjat je, jap, jap. Weh, dah masuk. Allah. Allah. Dia turun. Ni witch는 박제시다. 조심해라. 괴물 간다. 스파이크가 설치되었습니다. 그 내가 내버려 띵뚜. 완벽하고. 에고. 야, dalam aku tengok, Ada clue, kat mana? Elbow. Eh, yes. Aku terjalan kat situ lah, bodoh. Tak ada otak. 꿈이 끝난 것 같아? 다른 꿈이 시작될 텐데. 오케이. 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 돈이 필요하다. 소리 소리. 말배. 돈 필요해. 아. 좋아. 자리 잡자고. 미디어 매장 세이프 어딘 디엄. 디디어 위브리시. 그치? Yeah, sorry. 그치? 바로 이거지. 잘 아파. 놓았다. 우리 LP 우리 리틱. 나이 미디. 스파이크 설치. 타고 가죠. 적군이 한 명 남았습니다. 이거 이게 미. 미고. 스파이크가 설치되었습니다. 아쿠. 나도 미가. 미가 대비. 소리 맞다. 아그도 되는 게. 아, 이거 미니 봐라. 이거 미니 봐라. 아. 나 방금 불렀어, 이거. 적군이 한 명 남았습니다. 얼마나 가지 두가? 몇 픽? 한 목숨 잡고. 에에 하나. 지압 확보. 하나. 그럼 tak boleh jangan keluarlah. Aku ingat ni dah ni nak gerak terus. Tak loja nak semua. Dah. Like, jangan confuse eh. Empat tu. Sorry. Aku macam B. Okay, aku stay B lah. Kami dia dah marah. B ke A? Weh, kau punya trap ni orang boleh baca lah. Ya, calculated. Orang boleh baca tu memang tak ada tembak. Macam A. Macam B je. Ha. Ada ni. Bi. Boleh semua buka. Okey. Oh, ramai sel. Eh, dah lepas. Mat Faiz. Yomak tak tua. Han yang namasinda. Spike ga B 지점에 떨어졌습니다. 그냥 기다. 그러니까 키리. 다디야. Tak aku dah masuk elbow. Tak. Tu. Biar aku pick, biar aku pick. Jaya aku campak ni. Bahalu. Dia dah mati. Oh, tak. Aku rasa dia campak. Dia campak barang dia kot. Tak ada mana boleh. Tak, itu bunyi dia ulti. Itu bunyi orang, bunyi manusia. So, sini. Sini. Yogi dah. I don't know lah. Apa nak city?
Aku tak okay. Eh, yang kau belakang kau okay, Faiz. 30초 남았습니다. Dia kat B kot. Blue dah. Dengar tak? Dengar tak bunyi? Dengar tak? Ni ada KJ menyebut ni, tak apa. Eh, Faiz, kau dengar tak? Aku tak boleh. Tak, betul-betul lah. Jangan tajuk situ, aku tak dengar. Dia safe ke? 10초 남았습니다. Safe kot, pussy bitch. Dia aku rasa dia dalam dalam TP tu lagi. Eh, dia ingat dia siapa orang nak kejar dia? Ni yeah, hot. Nah. Malas aku. Rena weh yang rancak. Ya. Yeah. Kalau kat Rena dia dah settle dah sama tadi. Yap. Kita balance. Malah aku, aku boleh... aku boleh baik ke mana? Boleh request? Aku boleh, aku boleh. Aku boleh. Cepat weapon, cepat weapon. Cepat weapon terus. Tak tahu main tu ke Mystery Man. Dia macam asyik kalah je. Eh Mal. Rena dah settle. Cepat tak? Sesuci terasa sesuci. Aku jaga E lah. Sebab E tak ada communication. Dia ni yang bot kau ni macam tak ada sangat. Kenapa? Ada eh? Uka-uka. Alamak, dah bacakan. Ni sangdenen. Joshimera, gamer ganda. I think. Wih, dia pihak dia. Dia sibi. Apa bodoh kau Din? Bodoh aku frame free tadi. Kongsugyo dejeon. Frame power. Sejong round. Bukan kau tipi-tipi. Cepat. Sesuci. Eh, fun nak? Eh, aku tu menang. Cepat bodoh. Nanti. Aku dah. Spike 설치. Portal이 파괴됐어. 산 시작이다. Eh, asyik sekarang. Ni wit. 아군이 한 명 남았습니다. 잡아오네, 잡아오. 에, 비거라. 공수 교대. Dia tak gemuk. Okay. Kulen, kulen. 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 Alah tak. Kul, kul, kul. Dia meeting. Kulen. Masa beli skin tak nak tanya.
jadi. Si kau ingat ada macam efek kan? Asal ada efek lah. Ada cipher B. Spike. Dalam kontena, dalam kontena. Dah minum. Luar kontena, luar kontena. Malaysia. City. Macam city macam dengar tadi. Eh, belakang kau, yakin. Belakang. Confident tak benda ni? Kan. Macam kat city kan. Tak cukup cakap. Ya. Kalah blame ni tau, blame Midin. Midin. Tak kata Siti. Ada kat Siti. Kau mana elbow? Oh, bukan Siti. Malah kau. Sial lah. Ni mistake yang Amir buat tadi lah. Ama, 뭐 제가 좀 예상하자면 안 놓칠 것 같습니다 이게. 응. 됐어. 네, 막 사로 잡을 것 같아. 어, 유정 씨가. 아. 아이고. 뭘 제리. 클로스. 아 그래도 다 틀어 라미딘. 아두 드니. 맞아 유틸. 스피 형 파이크가 에이지점에 떨어졌습니다. 덴저러스. 아군이 한 명 남았습니다. 릴러 릴러 릴러. 아 클로. 빨리 임무. 의심은 버려라. 우린 준비됐다. 자, 그 다음에 스모. 아 그럼 그럼 누구 여기? I'm bad. I'm bad. 그렇다면 kita ada 5 스모. apa sih lo? Jom shower kan?너무 귀엽게 봐. 맞아, 맞아. 창진 씨가 유정 씨가 어떤 마음에서 주원 오빠를 이렇게 호감을 가지고 맞아. 있는지 그걸 계속 얘기를 해줬었잖아요. 창진 씨한테 그게 자기를 돌아보는 기회가 될 것 같고 맞아, 맞아. 뭔가 아 이렇게 더 잘 해주고 싶다, 더 잘 해줄 걸 이런 생각을 되게 많이 했을 것 같아. 빨리 거기 가서 오점수 먹고 싶다고 왔어. 네, 저희가 굉장히 좋아하는 삼겹살 집이 있습니다. 제주도 흑돼지 집인데. 저도 그 생각이 항상 여기 와서 들더라고요. 거기 먹고 싶다. 내가 가르쳐 주지. 나 버릴 거 했어. 뭐 다 완벽하게 잘 돼가고 있다는 생각은 안 들고. 이쁜 옷 입을 거 했어. 올릴 거 했어. 아까 우리 이따 올릴 거 했어. 그 누구 장비 필요해?
던장치 해제. 아, 딘 벌리 실린. 딘 실 실린. 내가 찾아준다. 이거 파한다. 뭐 이제 도저히 못 뛰. 왜 잘 못 뛰? 어디서 나온 거야? 못 뛰. 에, 리마서 유활. 유활. 잘 가라. 땡큐로만. 재장 전중. 헤븐 헤븐 이번엔 어떻게 할지 궁금해? 잘했던 기억을 떠올려봐. 빠이 지금 어쩌라는 거야? 스파이크 안 챙겨? 에이 뭔가 미카로 널 찾아내 주마. 어디 도망쳐봐. 조심했어야지. 스파이크 확보. 컨탑 전개. 화살로 리클 클로라디. 네 클로라디. 연막 투하. 이젠 바투 바투. 스파이크를 설치한다. 재장전 중. 좋아요. 공격기가 준비돼. 연막 투하다. 그림자가 간다. 자, 뭐지? 에반. 쓰러뜨려. 적군이 한 명 남았습니다. 오, 노 보이스. 내가 나히. 연막 탄투. 엄마 마티. 미대냐 나 보는 이그만. 내가 라디오 티 어깨다. 아. 아. 몰라 그러면 뭐야? 몰리 몰리 만나 보는 이 말라. 간다나. 아 그다 또 잘한 일이다. 미래 마람 마람 비비베이. 네 위치는 파악됐다. 조금은 조금은 진전됐다고 생각은 해요. 조금 좋았죠. 스스로 아싸 했죠. 어제 소경 언니랑 저랑 강규 오빠랑 혜윤이랑 다시 있게 됐는데 주원 오빠가 소경 언니한테 저랑 대화를 제일 많이 했고 그래서 그냥 저를 고른 거다. 문자로 무기는 도구에 불과해. 손이 아니라 머리를 써야 한다고. 여기다. You have to think. 자급제 신호기! 감시포탑 설치!
탱커가 B지점에 떨어졌습니다. 엘보 딱 때리. 조심해라. 괴물 간다. 엘보 셋 때리. 그냥 한. 좀 와서. 뭐야? 좀 대지미리. 엄마 까마서 뒤돌아. 에 아이소 이상한 피해 대우랑 스파이크가 A점에 깨물은... 떨어졌습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 어머 보낸 거다 라고 했었는데 좀 그게 좀 조금 상처가 왔어. 그래서 그 둘 사이에 뭔가 제가 방해 요소가 되기 싫었던 마음도 있고 다들 당황하더군. 에이 얼라 그걸 잘 이용해. 그래 할지? 아 되네. 미오기가 알 비비비 우리가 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 왔네? 호카 호카니까 지니 가비스만 있고 가비스만 보다 안돼. 오케이 기다리냐? 지금 매매인데 시리얼 소식이 완료. 재미있었어? 이제 내 차례. 거 스파이어. 하나 더. 왜 미덴 그만 드론 어디야 dulu itu. 나 tak tahu apa benda. 네 상대는 나다. 그 그래 bantu aku masuk set tadi. Aku masuk dah. Wei. Lama. Bantu. Tak dia boleh ambil op tu ulti. Aku ada op. 그냥 전날부터 창진 오빠에 대한 마음이 조금 풀렸고 그래서 저는 창진 오빠한테 보냈어요. 아, 근데 세규 씨 이 얘기 했잖아. 난 불렀어. 데이트. 나 미아프. 그것도 컸나 보다. 둘의 이 사이의 방해 요소라고 자기가 이제 느끼잖아. 어. 장진 씨한테 기회가 온 거고. 그래야 나중에 실험해 보자. 장진 씨. 맨님. 개만이야. 나기만이야. 미. 미. 이 보디 비 보디. 그럼 이 아까 왔지 지금. 샤워. 네. 아빠야. 다 안 빠요. 아빠 아빠 아빠. 내는 왜 많이 이제. 어디 숨었나. 야, 그 드럼 기다려 뭐. 야, 드레이 나와. 아. 포탑 전개. 나라. 나이 그린. 이따 얄키로. 끝. 수다. 아, 나 밥이. 예, 미리. 아, 알다 잡기 미리. 저트로 클로우, 클로우. 한 명 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다. 어? 어? 미디아스 라티. 아니, 뭐라 쉣. 아쿠 니, 세탑 아니. 아쿠 dengan setup dia dah sampai dekat side. Apa-apa. Match point. 녀석들을 쏴버리면. 아니, 새끼. 괜찮은 게 왜 가냐? 나 오로 클로레나 마티 기둥 나 그죠? 아 또? 알아 그래 나 누가 프랙? 스파이크를 확보했다. 기코 살고 있는 거 기코 그러면 들어. 헤벳. 얍. 에레나 레나. 에나 마트 이기 때문에 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 이거 스타워.
Eh, daripada belakang dengan daripada tak tak, belakang tak ada. Belakang ace. Jagukje shirogi sochi. Haneri yorinda. Spike를 확보했다. 와우, nice try. 수비팀 승리. GG. GG. GG.